Bercakap tentang musim perayaan ini, saudara ia merupakan platform untuk kita mengeratkan hubungan silaturahim sesama manusia, khususnya ahli keluarga kita. Namun dalam tempoh pandemik ini, bagaimana cara untuk kita meraihkan perayaan agar matlamat untuk mengeratkan hubungan sesama insan itu dapat kita peroleh. Untuk bercakap berkenaan dengan topik ini, saya bersama dengan uh, Tuan Firdaus Wong Wai Hung, pendakwa bebas atau mahu dipanggil uh, sebagai Bro Firdaus. Eh? Ya, betul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar? Alhamdulillah. Sehat. Sehat. Alhamdulillah. Ya? alhamdulillah. Terima kasihlah. Cuti-cuti ini kan, mahu bersama dengan kami dalam sahabat kemulia terima kasih so, juga sudah so, menjemput. Alhamdulillah. Sama-sama. Uh, Bro Firdaus meraihkan um, sesuatu perayaan untuk menggerakkan hubungan silaturahim dalam tempoh pandemik ini. Bagaimana? Hmm. Baik uh, bila kita lihat kepada uh, merayakan hmm. menyambut perayaan dalam tempo pandemik kita tak mengkhususkan terhadap apa apa perayaan hmm. ya tapi kita sebut secara umum hmm. maka kita kembali kepada apa yang telah disebut sebab dalam Islam kita ada satu garis panduan sebab hmm. dalam Islam ni kita percaya bahawa setiap perkara dalam kehidupan kita ada garis panduan dia. Yeah cara berpakaian, cara makan, hmm. bagaimana nak bernikah, hmm. ya, sesmelinggal macam mana nak diuruskan. Hmm. Maka dalam juga kita uh, ada pandemik, ada situasi kecemasan begini, kita juga ada garis panduan. Dan apabila ada sesuatu garis panduan tu, dia tak jelas di dalam Quran, maka Allah Subhanahu Wa Taala dia sudah tentu dia memberikan kita garis panduan yang lebih mudah untuk kita. Contohnya, saya ambil satu petikan dalam uh, surah An-Nisa, surah keempat ayat 59 yang Allah Subhanahu Wa Taala berfirman: Atiyo Allah, atiyo Rasul, wa uli al-muriminkum. Maksudnya, taatlah kepada Allah taal kepada Rasul dan kepada pemerintah di kalangan kamu. Maka bila pemerintah di situ pemerintah kita dah ada SOP bagaimana nak meraikannya dan sebagainya. Dan kalau kita lihat kepada SOP yang telah dikeluarkan oleh pihak majlis keselamatan negara dan juga kementerian kesihatan Malaysia, okey, boleh boleh dilakukan uh, perayaan uh, sambutan dan sebagainya upacara keagamaan di gereja di masjid di kuil dan sebagainya tetapi ada jumlah-jumlah tertentu ya yeah. yeah. contohnya uh, untuk kita katalah perayaan christmas ini mm -hmm. kepada sahabat kita yang meraikan christmas ya yeah, mm -hmm. daripada agama kristian uh, majlis keselamatan negara uh, pun telah menyebut bahawa berapa ramai yang mereka boleh uh, sambut ya yeah, tak boleh terima tetamu luar dan sebagainya yeah. cuma keluarga yang terdekat maka garis panduan Islam di situ sangat jelas iaitu kita ikut saja apa yang telah disebut oleh pemerintah khalifah he? khalifah kita pemerintah di kalangan kita mm -hmm. kerana mereka bertanggungjawab ke atas keselamatan dan kesejahteraan sepatutnya mm -hmm. rakyat kita dan kita taat dalam bentuk uh, kita kata perkara yang tidak mendatangkan kemaksiatan mm -hmm. kepada Allah Subhanahuwataala Baik, yeah. bila bercakap tentang perayaan ini juga, tadi uh, Bro ada mengatakan bahawa dalam tempoh uh, pandemik ini, kita perlu patuh kepada SOP, yeah. antaranya tidak membenarkan orang luar datang. Yeah. Tapi dalam uh, suasana Malaysia ini, setiap kali perayaan, kita biasa dengan amalan kunjung mengunjung, ziarah-merziarahi, rumah terbuka, namun yeah. tidak dapat dilaksanakan. Tapi masih ada lagi yang mahu datang ke rumah saudara mara yeah. uh, Bagaimana untuk kita menyantuni uh, situasi ini? Uh, keluarga mahu datang, pada masa sama kita mahu menjaga SOP. Uh, cara cara adabnya yang ditekankan Islam. Saya, saya, saya percaya kalau kita lihat kepada apa yang disebut oleh Majlis Keselamatan Negara, uh -huh. uh, tidaklah mereka mengatakan uh, tak boleh langsung, uh -huh. tetapi dia perlu dihadkan dalam lebih kurang kita kata maksimum 20 orang, uh -huh. kan, dalam satu tempo. Uh, tetapi perlu kita faham juga, kita kena juga tengok uh, size rumah juga. Yeah. Kalau rumah yang lebih kecil kalau 20 orang tu dia dah kira macam sempit tu, betul. Sempit lah. betul dah mm -hmm. kan. Dan kita tak digalakkan berada di tempat yang sempit dalam uh, kuantiti yang ramai kan. Mm -hmm. Jadi di situ dia kembali sekali lagi kalau ada niat nak meraikan mm -hmm. boleh tetapi pastikan tuan rumah juga berperanan mm -hmm. untuk melakukan sesuatu yakni uh, mengatur jadualnya. Yeah. Siapa yang nak datang dan sebagainya. Cuma di situ dia mungkin akan ada sedikit kesulitan. Ya lah. mm -hmm. kesulitan apa yang kita maksudkan dengan kesulitan di sini? Iaitu, uh, kita bayangkan kalau kita makan di restoran sekarang mm -hmm. kan uh, sudah tentu uh, pemilik restoran selepas setiap pelanggan pergi mm -hmm. uh, ada yang saya dikabarkan mereka perlu mensanitasi uh, tempat duduk meja makan dan sebagainya mm -hmm. sebelum pelanggan yang lain masuk. Yeah. Anda kata dalam tempo perayaan ini mm -hmm. kita pergi dan bagaimana dengan uh, pemilik tau rumah tu kan mm -hmm. eh, rumah tu mungkin dia tak sanitasi mm -hmm. kan dan mungkin orang yang terdahulu tu didatangkan mm -hmm. dan ada tak kita akan ikut SOP sebenar-benarnya mm -hmm. yakni kita akan scan my sejahtera mm -hmm. mungkinnya mungkin tidak kan jadi semua itu perlu kita ambil dalam pertimbangan dalam tempo dalam semangat kita nak meraihkan, mm -hmm. ya tetapi kita juga perlu berhati-hati dalam uh, waktu ini ya yeah. itulah um, satu lagi normal baharu ketika musim perayaan yang perlu untuk kita sama-sama adaptasi bukan saja kita perlu menggantung aksesori-aksesori seperti ini malah kita juga perlu meletakkan peralatan-peralatan untuk pencegahan pularan Covid-19 ini normal baharu yang perlu untuk kita biasakan dalam kehidupan seharian kita um, Bro, uh, bila bercakap juga tentang perayaan sering dikonotasikan sebagai sesuatu yang gembira-gembira perkara-perkara gembira inilah yang selalu dikaitkan dengan um, platform untuk kita menyatu padukan uh, bukan saja perayaan malah sukan misalnya uh, acara-acara hiburan misalnya itu untuk menyatukan. Sedangkan kalau kita lihat dalam konteks Malaysia sekarang ini dan dunia bahkan penyatuan rakyat Malaysia ini boleh diwujudkan menerusi cabaran yang kita hadapi COVID-19 misalnya. Kita dapat saksikan bagaimana perpaduan dalam kalangan rakyat Malaysia ini berjaya untuk kita melandaikan lekuk COVID-19, perpaduan dan cabaran. Man. Baik, kalau kita lihat nak kata perpaduan, ada banyak perspektif sebenarnya, ya. ada banyak perspektif. Kalau kita hmm. tengok kepada apa yang disebut oleh fellow kanan pensyarah di UKM, iaitu hmm. Profesor Datuk Dr. Tio Kok Seng, hmm. uh, beliau mengatakan bahawa, ini apa yang beliau, beliau sebut, beliau mengatakan sendiri bahawa uh, perpaduan itu sebenarnya tak pernah wujud pun dalam Malaysia. Hmm. Itu apa yang disebutnya. Hmm. Mungkin ada yang setuju, ada yang tak setuju. Tetapi kalau kita lihat dalam konteks uh, Malaysia sewaktu COVID-19 ini, hmm. adakah rakyat Malaysia bersatu? Hmm. Saya rasa mungkin bersatu itu satu perkataan yang, Uh, cukup besar makna dia. Mm -hmm. Tetapi kalau nak kata uh, adakah kita sebenarnya uh, dari segi satu, matlamat cerita bersatu mm -hmm. dalam matlamat ya yeah, mungkin betul. Ya. Yeah. Yeah. mungkin dari segi tujuan masing-masing ada yang berbeza kan. Tetapi kalau kita lihat sepanjang Covid-19 ini mm -hmm. rakyat berbilang bangsa, berbilang kaum mm -hmm. kan. Tanpa mengira agama dan bangsanya. Mm -hmm mereka memberikan bantuan kepada mereka yang terjejas yeah. dan sebagainya. Saya saya ambil contoh. Bukan kata orang kata uh, masuk bakul angkat bakul. Mm -hmm. uh, kami sebagai sebuah pertubuhan dakwah Islam mm -hmm. uh, daripada bulan Mac sehingga ke bulan ini uh, lebih kurang 1.5 juta telah mm -hmm. kami belanjakan untuk memberikan bantuan uh, bekalan kepada mereka memerlukan tanpa mengira agama dan bangsa. Mm -hmm. Malahan kami buat program-program tertentu mm -hmm. yang Uh, Syarat-syaratnya hmm. tidak diletakkan bangsa dan agama dia. Yeah. Siapa yang layak, siapa memerlukan, dia dapat. Yeah. Jadi di situ dari segi dia sebenarnya uh, dalam konflik dalam pandemik dia ada sinar. Mm -hmm. Sebagaimana kalau pepatah Inggeris disebut dia ada the light at the end of the tunnel yeah. kan. Dia ada sinar. Maka sebenarnya setiap uh, pandemik, kemala, petaka, musibah itu dia mestinya uh, dalam perspektif Islam Allah Subhanahu Wa Taala dia tak suka kepada kemusibah itu. Mm hmm. Tetapi menyukai kebaikan yang terhasil daripada musibah, musibah itu. itu eh. Mm hmm. Allah Subhanahuwataala suka kita apa? Suka mm -hmm. kita bila ada orang dalam kesusahan menolong. Allah suka. Sebenarnya kita lihat dalam bentuk yang lebih positif itu adalah sebenarnya platform yang Allah sudia sediakan kepada kita mm -hmm. untuk kita bersedekah. Orang kata ramai dalam pandemik terjejas. Mm -hmm. Tapi kita tengok sedekah orang masih ada ya. Tak kurang. Betul? Malahan bertambah. Mm -hmm. Tiba, Tiba kita kata ramai terjejas, perniagaan terjejas. Mm -hmm. Tapi kita tengok sumbangan mm -hmm. demi sumbangan ada. Mm -hmm. Masyarakat tetap memberi. Ada yang kehilangan kerja pun sanggup memberi. Mm -hmm. Maksudnya di situ mereka tak kisah pun. Mm -hmm. Yang penting manusia mendapat Uh, manfaat daripada sumbangan mereka. Hmm. Jadi dari dalam konteks itu Malaysia, rakyat Malaysia saya boleh kata saya kira sebagai sangat berbangga kerana kita lihat apa dua musibah yang ada di dunia ni, kan rakyat Malaysia pasti akan terlibat hmm. dalam memberikan sumbangan. Hmm. Apatah lagi kalau hanya berlaku sesama rakyat Malaysia. Hmm. Alhamdulillah. Alhamdulillah ini satu-satu perkara baik. Uh, mungkin kita juga perlu bersetuju, uh, uh, bro, bahawa perayaan dalam tempoh pandemik ini, bukan semata-mata kita mahu menyambut acara-acara penting bagi sesebuah agama, misalnya hari Natal, kelahiran uh, Jesus uh, Christ dan sebagainya tapi uh, merayakan kebersamaan dan perkara-perkara baik yang terhasil daripada sesuatu cabaran itu sendiri. Kita mahu um, ke um, naratif seterusnya. Bila bercakap tentang um, perayaan ini, uh, bro, pasti akan timbul uh, isu bila satu agama mahu mera meraihkan agama yang lain. Tapi uh, meraihkan bukan bermakna menyambut. Um, bagaimana cara untuk kita meraihkan perayaan agama uh, lain. Bro. Baik, uh, ini sebenarnya satu soalan yang boleh straight forward. Hmm. Boleh uh, kita direct saja. Hmm. Uh, meraihkan dengan menyambut. Hmm. Kalau ditanya kepada masyarakat awam, hmm. apakah maksud dia? Ya. Bukan tak sama, sama tak kan sama. bagi mereka? Cuma katan berbeza je kan. Sebenarnya kita apa-apa pun, kita kembali kepada definisi dia. Kalau kita lihat dalam Dewan Bahasa dan Pustaka, disebut di situ, meraihkan adalah menghormati seseorang dengan mengadakan ataupun menghadiri jamuan ataupun majlis. Itu meraihkan mane kala menyambut pula adalah seseorang dia tak sabar-sabar untuk menunggu hari ketibaan itu lalu bergembira dengannya. Hmm. Tak sabar-sabar dia nak nak sambut dia itulah yang dia maksudkan menyambut. Hmm. Jadi dalam bila kita dah lihat kepada kedua-dua definisi itu hmm. sebenarnya hampir sama cuma bezanya sedikit saja. Hmm. Meraihkan tak nampak kita bersungguh-sungguh kita okey ada-ada tak ada hmm. tak, tak okey dia. Hmm. Tapi menyambut contoh kita sebagai muslim kita kita tunggu-tunggu hari raya Aidilfitri. Ya, yeah, siapkan baju semua. Ya, yeah, Itu kita tak sabar-sabar. Kita ya. akan bergembira dengan itu. Ya. Itu nak meram, menyambutnya. Tapi kita meraihkan sambutan hari kebangsaan kita tak kata, oh, nak bersedia. Jarang kita tengok orang Malaysia akan pergi beli baju special untuk hari kebangsaan dan sebagainya kan. Ya. Mungkin dia lebih kepada konotasi menyambut tapi sebenarnya dia dalam perasaan dia, dalam definisi, dia dikira meraih dan sekali lagi kita kata dalam Islam kita dah ada garis panduan uh -huh. orang Islam ini bagaimana nak meraihkan dan sebagainya sebab kita dalam Quran jelas Surah Hujurat Surah 49 Ayat 13 uh -huh. Ya nas inna khalaqnakum min zakari wa unsa, wa ja'anakum syu'ubaw, wa kabaila li uh -huh. Wahai manusia telah kami ciptakan kalian daripada seorang lelaki dan seorang perempuan berbilang bangsa bersuku puak, uh -huh. agar kalian mengenali. Dan kita mengenali, kita kena faham. Mengenali tak semestinya... kita bersama dalam segalanya. Heeh. Arafu di situ. Ya. Yeah. Dan uh, dalam Majlis Jawatan Kuasa, uh, Majlis Fatwa Jawatan Kuasa, uh, Majlis Jawatan Kuasa Fatwa, Muzakarah mereka yeah. yang ke-68 telah menggariskan garis panduan uh, bangsa lain dengan agama lain perayaan mereka. Ya. Yeah. Yeah? Dan di situ ditulis bahawa disebut para mufti-mufti kita di Malaysia dah kata bahawa okey, dia ada syarat-syarat dia selagi tidak bertentangan dengan syarak. Ya, apa yang bertentangan dengan syarak. Dia bagi guideline yang sangat jelas iaitu kita boleh hadir, kita boleh hadir tetapi tak boleh ada sebarang simbol keagamaan, tak boleh ada apa sahaja yang minuman, makanan yang tidak halal di situ, maka kita tak boleh hadir. Ataupun unsur-unsur pendakyahan agama-agama lain yang berlaku di situ. Kalau ada, maka kita tak boleh hadir. Ya. Dan uh, kita kembali kepada apa yang disebut oleh para imam-imam besar ya yeah. perbezaan ada pada sambutan kebudayaan dengan sambutan keagamaan mm -hmm. ya yeah. dan kita ambil ambil contoh spesifik manakala hari ini kita sebut tentang hari christmas 25 hari bulan jadi uh, bab bab uh, meraikan mm -hmm. christmas ijma' ulama mengatakan tak boleh untuk yeah. orang Islam meraikan Ya, yeah. apatah lagi dia nak memakai uh, topi Santa Claus ke? Mm -hmm. Sebenarnya itu dalam uh, hadis Nabi SAW sebut bahawa tak boleh taschabu. Taschabu itu menyerupai uh, secara spesifik. Contoh, kalau saya pakai macam ni, uh, menyerupai tak? Ya, menyerupai, tapi bukan spesifik keagamaan. Mm -hmm. Tetapi kalau kita nampak orang baca, uh, pakai topi Santa Claus, kita tak akan terfikir itu benda lain. Kita akan terfikir itu adalah khusus untuk Christmas. Yeah. Kalau kita nampak uh, seorang dia pakai baju koller kemudian sini putih dan semuanya hitam, mm -hmm. kita akan terbayang terus Padri, yeah. ya. Ya. kita akan, tak akan terbayang benda-benda lain kan. Mm -hmm. Kalau kita nampak seorang dia pakai baju berwarna emas, mm -hmm. kan, seperti Sami, maka kita tahu itu adalah Sami kan. Mm -hmm. Jadi benda itu yang tak boleh, tak boleh diizinkan, mm -hmm. ya. Dan uh, saya percaya ramai juga mufti di Malaysia telah mengeluarkan pandangan dan fatwa mereka mengatakan tidak boleh seorang Muslim itu uh, memakai perhiasan-perhiasan. Yang berkaitan dengan agama lain. walaupun bukan pada acara keagamaan, bukan pada acara keagamaan. Okey, perayaan misalnya. Okey, perayaan saya kita sebut Kristus secara khusus. Uh -huh. Dia pakai Santa Maria, uh -huh. Santa Claus, uh -huh. Topi Santa Claus dan sebagainya. Itu sebenarnya uh, tak boleh sebab dia secara khususnya itu adalah perayaan khusus kepada mereka dalam bentuk keagamaan. Uh -huh. Kalau budaya itu lain cerita. Okey. Uh -huh. ya. Jadi kita kita perlu membezakan antara yang itu uh -huh. kita dalam Uh, apa yang disebut tadi kita nak meraihkan perpaduan tetapi hmm. kita juga perlu meraihkan kepelbagaian ya yeah dan kepelbagaian itu perlu diraikan dalam bentuk betoleransi faham memahami. Hmm. Tak semestinya kita betoleransi, uh, menghormati itu mesti kita buat apa yang sahabat kita buat. Hmm. Tak juga. Yeah. Kan, kita ambil contoh. Kawan kita merokok, hmm. kita tak merokok, kita tak suka merokok. Hmm. Tapi kita hormat hak dia merokok, hmm. tapi dia juga perlu hormat hak kita tak merokok dengan dia merokok jauh sikit dan persahabatan tak putus. Tak selesai lagi berkawan. Contoh, hmm. kita kata hari raya ada arah. Hmm. Umat Islam akan buat penyembelihan. Yeah dan kita menghormati sahabat kita yang beragama Hindu yang hmm. tak ambil daging lembu hmm. dan menganggap, menganggap binatang uh, itu sebagai binatang suci, uh, ya? binatang suci hmm. kita tak akan jemput mereka hmm untuk datang menyaksikan penyembelihan lembu hmm. ataupun bersama dengan kita dalam mengagihkan sebab kita tahu sensitif. Hmm. Tapi kita tak kata mereka tak bertoleransi. Hmm. Begitu juga kita harap dalam isu-isu begini muslim tidak dijadikan kambing hitam pula uh, dituduh pula sebagai tak bertoleransi dengan yeah. tidak meraikan sebab saya rasa uh, it work both side. It would hmm. both side. Maka dia perlu faham memahami dan hmm. itulah cara kita sebenarnya. Ya. Yeah. Menyampaikan yeah. ucapan selamat memang ada ucapan selamat para ulama mereka berbeza dan dalam konteks Malaysia hmm. dalam konteks Malaysia sahibus samaha mufti pelih sahibu samaha bekas mufti wilayah sktuan malahan mufti sekarang dan ramai mufti mengatakan keharusan dalam mengucapkan selamat hari christmas kepada umat walaupun memang ada di kalangan ulama yang mengharamkan, mm -mm. yang kata tak boleh, mm -mm. bab ucapan ada kilaf, ada perbezaan di situ mm -mm. Ya? mungkin saya ada pandangan saya sendiri, saya berpegang kepada pandangan lain mungkin, mm -mm. tetapi dalam bab perayaan, di ijma' dia tak ada perbezaan di situ, mm -mm. Ha, jadi dalam bab uh, contoh, anda katalah kan saya berpegang kepada keharusan, mm -mm. contoh, tapi berpegang kepada haram, tak boleh, mm -mm. Okey, di situ, sesama kita mm -mm. kita dah terangkan dia tahu yang penting tu mm -hmm. bukan pendapat mana kita ikut yang penting tu kita tahu kenapa kita ikut tu yeah. bukan ikut-ikutan saja mm -hmm. ha, kalau tidak payahlah hm mm. setakat yeah. mana ucapan itu perlu untuk kita zahirkan sehingga kita tidak uh, ditafsirkan ataupun dikonotasikan seolah-olah merendahkan kepercayaan agama lain uh, dia dia ada jalan yang ada yang uh, mengambil jalan selamat mm -hmm. jalan selamatnya antara boleh ataupun tidak mereka kata selamat bergembira okey selamat bercuti. Setakat itu eh? Itu hmm. saja. Ada ada yang sebegitu. Mereka mengambil jalan tengah. Hmm. Kan? Kita nak balance kan. Takkan kita pun ada kadang, -kadang ter tersepit juga. Hmm mereka ucap selamat hari raya aju kepada kita. Ya. Itu pun tidak tidak bermakna mereka terus tentukan agama atau sebagainya. Betul. Ya. Cuma itu prinsip agama mereka yang ya. kita hormati. Mereka ya. boleh buat apa yang mereka boleh buat. Ya. Kita pula ada prinsip-prinsip tertentu, kita ya. berada, kita berada dari paradigma yang berbeza. Ya. Ya. Jadi di situ kita kata, ada yang nak mengambil jalan selamat, silakan. Ya. Tak ada masalah. Ya. Tapi kalau contoh saya sebagai pendakwa uh -huh. saya yang ingin menyantuni masyarakat yang belum muslim ini uh -huh. untuk mengajak dan memperkenalkan mereka kepada kecantikan Islam uh -huh. saya saya boleh I amin mean, secara live ini saya boleh kata saya menghormati pandangan para ahli ulama uh -huh. tetapi saya secara peribadi saya tak ucap Okay. Walaupun saya nak mengajak mereka untuk mengenali Islam dan berdakwah kepada mereka, tapi saya tak sebab saya tak nampak benda itu akan menambahkan keperkesanan dakwah saya kepada mereka. Okay. Ha. Jadi mm. itu, itu bergantung kepada itu bergantung mm. ha. dan saya tak akan salahkan orang yang nak mengucap. terpulang kepada mereka mm. hak masing-masing. Baik. Ha. Sebelum kita menutup segmen ini, bro, kita rangkumkan bagaimana perayaan ini mampu untuk kita mengeratkan hubungan satu rahim dalam sebuah negara yang berbilang bangsa dan agama ini. Bro. Dia as simple as dan saya pernah cadangkan kepada pihak Kementerian Pendidikan diadakan silibus pengenalan tentang adat dan budaya mm -hmm. uh, bangsa dan agama yang ada di Malaysia. Mm -hmm. Ya mungkin ada dengar uh, yang sangat ultra dia mm -hmm. akan menolak cadangan saya, dia kata ini membujukkan ruang untuk agama lain berdak berda menyampaikan agama. Saya kata tidak. Mm -hmm. Di kita dalam konteks kita di Malaysia mm -hmm. agama Islam agama rasmi tetapi kita perlu sebagai muslim mm -hmm. sebagai masyarakat yang bukan muslim kita perlu didedahkan dedahkan tentang apakah kebudayaannya apakah agamanya supaya kita boleh faham kalau tidak kita akan banyak wujudnya salah faham dan banyak konflik yang terjadi pada kita kerana uh, tak ada persefahaman di situ kita tak tahu kita eh dia tu sambut tu sambut apa tu sebenarnya kita tak tahu dan mereka teka kita pun teka end up kalau yeah. sesama suami isteri pun kalau hubungan itu berpaksikan kepada teka-meneka teka, teka, uh, mm. where is going to end ya yeah. communication penting <laughs> dia akan ada dan communication penting dan dia mula kena bermula dari bawah apa itu Hari Raya Adi Fitri apa itu Hari Raya Adi apa itu Dipawali apa itu Ponggal apa itu Christmas apa itu Wesak Day dan sebagainya mm. maka di situ insyaAllah saya percaya dengan ada persefahaman mungkin kita tak meraihkan bersama mm -mm. tetapi kita boleh menghormati hak masing-masing dan kita dah faham kenapa mereka meraihkan dan kenapa kita meraihkan. Itu je. Baik. 20 minit yang cukup-cukup bermakna sekali. Terima kasih sangat-sangat Bro Firdaus. Kami doakan semoga usaha dakwah anda akan rahmati Allah SWT. Amin. Amin. Allah SWT selalu kekal sihat. InsyaAllah. Amin. Insya InsyaAllah. Insya terima kasih. kasih InsyaAllah Insya kita berjumpa lagi. Terima kasih banyak-banyak.